Disebut Nabi Sulaiman pernah mengislamkan Raja Angkor. Ada kedatangan nabi-nabi ke alam. Oh iya, ada ini guys, Angkor. Ke alam Melayu ini. Saudara serumpun Indonesia pula mendakwa Sriwijaya itu bermula di Palembang. Hari ini kerana buta pada sejarahnya, buta pada akar umbinya oleh tangan-tangan hitam kegelapan. Maksudnya tok nenek kita tak sembah berhala. Mereka adalah Hanif. Ibrahim alaihissalam. Ibrahim alaihissalam itu adalah beragama Hanifan Muslimah. Wa ma kana minal musyrikin, dan bukan daripada orang musyrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali yang mungkin ya banyak teman-teman yang kurang paham dan tidak tahu akan sejarah hal ini, teman-teman. Jadi kenapa Sriwijaya itu menjadi rebutan Malaysia, Indonesia, ya, India, Thailand dan lain sebagainya. Kok bisa gitu? Apa yang sebenarnya terjadi? Di sini akan diungkap langsung oleh cendekiawan daripada Malaysia yang masya Allah tabarakallah ya, seorang profesor dan juga dokter. Jadi jom kita simak videonya. Let's go. Tuan yang dimuliakan, selamat datang dan selamat menghadiri sesi bahas buku bersama Profesor Dr. Solehah yang akan membahaskan dengan tajuknya adalah Jati Diri Bangsa Melayu. Melayu yang hilang identiti bangsa, dan selari juga dengan mengupas sedikit tentang buku 100 Pesantun. Dan pada yang belum mengenali Profesor Solehah, beliau adalah panglima perang di alam elektronik yang seringkali meniupkan nafiri perang elektronik untuk mengubah pemikiran-pemikiran bangsa yang banyak disesatkan oleh imperialis yang mematrikskan banyak pemikiran manusia sebagai satu bentuk penjajahan baru. Boleh saya mulakan, Prof? Boleh ya? Jadi situasi satu, ramai orang Melayu yang malu mengaku menjadi Melayu hari ini kerana buta pada sejarahnya, buta pada akar umbinya, diputuskan secara strategik oleh tangan-tangan hitam kegelapan, sehingga kan menjadikan bangsa Melayu itu bak seperti kelkatu yang linglung mencari cahaya sebenarnya, Prof. Itu situasi pertama. Situasi yang kedua, negara jiran kita Thailand sibuk menuntut bahawa Sriwijaya bermula di Ligor. Kemboja pula mendakwa Sriwijaya adalah dinasti Raja-Raja Khmer. Tak ketinggalan, orang India di benua India sibuk dengan narasi Sriwijaya dimulakan oleh orang-orang Malayalam. Dan tak ketinggalan, saudara serumpun Indonesia pula mendakwa Sriwijaya itu bermula di Palembang. Apakah kepentingan akar umbi Sriwijaya ini kepada bangsa Melayu sehingga begitu hebat dan efektif dan penuh strategik mau dihapuskan daripada akar asal dengan berbagai-bagai klaim sendiri, dan kesan pemutusan itu, Prof, kepada pemikiran bangsa Melayu moden hari ini. Silakan, Prof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Syed Abdul Aziz Al-Kubra selaku moderator kita pada hari ini. Begitu juga dengan Saudari Munirah, dan juga tidak lupa kepada Ilham Bookstore sendiri dan Negarawati yang menganjurkan program ini. Berbalik kepada soalan Tuan Syed tadi, kenapa masing-masing ini memegang Sriwijaya itu? Menarik.
Jawapan saya mudah saja, Tuan Said. Karena Sriwijaya lah yang dapat mencorak pemikiran ummah yang ada pada waktu itu. Jadi semua orang ingin mengambil sejarah Sriwijaya. Kenapa Thailand mendakwa Sriwijaya miliknya? Karena mereka ingin mengatakan Sriwijaya itu adalah Buddha. Begitu juga dengan pihak di Indonesia, ya, mengatakan ia adalah di Palembang karena hasil daripada taklukan dan pengaruh daripada kerajaan Hindu atau Buddha itu sendiri. Manakala pihak India ataupun mengatakan ia ada kaitan dengan Malayalam dan sebagainya, mereka ingin mengukuhkan lagi pahaman mereka bahawasanya Sriwijaya itu adalah Hindu. Buddha, Hindu. Ya? Saya ingin tanya satu soalan pada Tuan Said. Sekiranya Sriwijaya itu adalah Buddha, bila agaknya munculnya Gautama Buddha? Sekitar Gautama Buddha 600 lebih. Ya, sekitar 600 sebelum Masihi. 600 tidak salah, 670 sebelum Masihi, lebih kurang. Okey, bila pula carbon dating yang paling lama yang Prof. Mukhtar Saidin jumpai di Sungai Batu? Sekitar berapa? 2,500 tahun. 788. 788. DCE bermaksud 2778, ya, tahun. Jadi di sini sudah ada satu pertikaian timeline, yaitu sebelum kemunculan Buddha ataupun Gautama Buddha sudah ada sebuah kerajaan yang hebat di Kedah Tua. Sudah ada satu pentadbiran pemerintahan ekonomi yang kuat karena hasil daripada carbon dating menunjukkan sudah ada ekspor besi. Oke. Jadi dengan penemuan ini sudah tertolak bahawasanya Kedah Tua itu mengamalkan agama Buddha. Kerana penemuan Prof. Mukhtar telah menunjukkan bahawasanya kemunculan Kedah Tua itu sudah terlalu jauh dengan kemunculan kelahiran Gautama Buddha itu sendiri. Itu satu. Saya ingin tolak dulu. Yang kedua, mereka mengatakan agama Hindu. Ya, mereka mengatakan agama Hindu, pengaruh Hindu. Dan kerana mereka faham Hindu itu adalah agama yang tertua. Saya ingin tanya sekali lagi, Tuan Said, bila perkataan Hindu itu muncul? Siapakah yang mula-mula menggunakan perkataan Hindu itu? Indus itu adalah nama sebuah tempat lembah yang dikenali sebagai Lembah Indus yang telah diiktiraf oleh dunia sebagai tamadun ketiga dunia. Itu Lembah Indus. Tetapi perkataan Hind itu daripada istilah Arab. Maksudnya kalimah Hind itu telah digunakan oleh pelayar-pelayar Arab sejak daripada dahulu lagi. Tetapi bila ianya telah dipopularkan, apabila berlakunya penaklukan syarikat Hindia Timur British ke atas India, maka mereka menggunakan perkataan Hindia. Ya, sekiranya anda menelaah lagi, perkataan Hindu itu adalah suatu sinonim ataupun penggunaan istilah yang baru. Okey, jadi bila agama Hindu muncul, mungkin ramai di kalangan rakan-rakan Hindu tidak bersetuju dengan pendapat ini. Tetapi saya sebagai seorang researcher, saya berpegang kepada fakta. Ya, fakta sebenarnya dasar ataupun maklumat tentang agama Hindu yang ditulis oleh orang-orang oleh dalam agama Hindu dengan fakta yang kita ada berbeza. Saya tidak tahu kenapa, sebab saya baca bertentangan dengan apa yang mereka dakwa. Jadi saya sudah tentu akan berpegang dengan apa yang saya baca. Dan yang saya baca bukan satu sources. Kita baca berbagai-bagai sources. Jadi kesimpulan daripada sini, kita tidak pasti agama Hindu itu bila bermula. Tapi berdasarkan istilah Hindu itu, ia adalah baru. Itu sebab saya orang linguistik. Saya melihat kepada penggunaan istilah. Okey. Saya harap rakan-rakan Hindu dan India tidak memarahi saya, ya. Kita bercakap atas dasar fakta dan akademik, ya. Okey. Kemudian berbalik pula kepada soalan kepada poin nombor 3 saya. Kenapa masing-masing ingin menguasai Sriwijaya itu? Cuba Tuan Said
pergi ke belakang Sriwijaya. Apa yang kita dapati sebelum Sriwijaya? Kerajaan Funan, Sebelum Funan, Kerajaan Champa. sebelum Champa. Tuan Syed tahu tak? Apakah nama kerajaan sebelum nama Champa itu? Champa itu tempatnya wujud sejak daripada lama. Ya, lama. betul. Dia punya sistem geografinya. Tetapi apakah nama sebelum Champa? Champa itu pun baru namanya. Bukan. Wow. Angkor. Angkor. Kita dapati dalam tafsir Ibn Katsir dalam Qisasul Anbiya disebut Nabi Sulaiman pernah mengislamkan Raja Angkor. Maksudnya di sini sudah ada kedatangan nabi-nabi ke alam. Oh iya, ada ke ini guys, alam- Angkor. Ke alam Melayu ini. Ini. Itu kita jumpa dalam catatan Qisasul Anbiya oleh Ibn Katsir. Kita tidak dapat nafikan ini. Kenapa kita rujuk kepada tafsir? Mereka ini tidak ada kepentingan politik. Penulis-penulis tafsir ini tidak mempunyai kepentingan politik. Penulisan mereka berdasarkan penulisan yang benar, yang mereka merasakan suasana pada ketika itu, pada kepahaman mereka begitu, dan berlandaskan kepada Rabbul Jalil, kepada tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah, yang mana Tuan Syed dan Saudari Munirah menerangkan di sini tentang konsep yang dibentangkan oleh Tuan Mahathir Mohamad. Itu. Terima kasih, Prof. Satu penerangan yang cukup dalam kenapa Sriwijaya diperebutkan oleh berbagai-bagai etnik dan negara. Hanya kerana ingin memutuskan akar umbinya bangsa Melayu daripada tauhid yang asal. Soalan, itu senario. Proses memutuskan akar umbi pohon besar cahaya ilahi ini begitu sistematik. Apakah kesan, dampak dan impak kepada jati diri, identiti dan imej bangsa Melayu Islam hari ini? Dan bagaimana untuk mengatasinya, Prof? Okey, disebabkan itu ada dua golongan dalam kajian sejarah ini. Golongan yang mengikut aliran daripada kolonial, dan satu lagi golongan yang mempertikaikan pandangan dan penulisan kolonial itu. Jadi sesiapa yang mempertikaikan dan mempertikaikan pandangan tulisan kolonial itu, sebenarnya mereka telah mendapat maklumat di sebelah pihak yang lain. Oh. Ya? Okey, saya agak masyarakat kita akan berfikir apabila istilah itu dikatakan Sriwijaya, S-R-I-V-I-W-J-A-Y-A, Sriwijaya, oh dia melambangkan bunyian Hindu. Satu lagi, apabila mereka mendapati bukti-bukti yang ditonjolkan oleh pihak kolonial, pakaiannya begitu seperti seorang Sami, Buddhis ya. ataupun Betul. mereka itu adanya dalam catatan mereka itu makan benda yang tidak sembelihan. Okey, saya ingin bawa pendengar semua ke alam ketika itu. Ya, ingat, tauhid, akidah tidak sama dengan anutan kefahaman budaya. Begitu juga dengan bahasa. Bahasa bukan melambangkan agama. Ingat, bahasa, sakafah, budaya bertentangan dengan kefahaman agama. Tidak semestinya orang yang mengamalkan begitu, maka agamanya itu mirip seperti itu. Bukan. Okey, sebagai contohnya, bahasa. Bahasa Arab bukan saja dituturkan oleh orang Arab beragama Islam, tetapi ia dituturkan oleh orang Arab yang bukan beragama Islam, iaitu agama Kristian. Malahan mereka menyebut-nyebut ayat-ayat dalam Injil mereka seperti Quran. Betul. Tetapi mereka bukan Islam. Ini bukti bahawasanya bahasa bukan melambangkan agama. Satu. Yang kedua, begitu juga dengan budaya kehidupan. Bukan juga melambangkan agama, kerana agama pada waktu itu tidak seperti keadaan kita sekarang. Keadaan kita sekarang ini sudah lengkap, kerana sudah 1400 Quran sudah diturunkan kepada kita.
melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pada waktu itu, ya kita ingat Sriwijaya sekitar yang didakwa oleh mereka ialah sekitar 670, 687 berada di Palembang. 670 dari mana? Dari Langkah Suka kah? Dari Ligo kah? Dari Funa kah? Atau dari Campang? Itu yang menjadi pertikaian. Ya? Kalau berdasarkan pada buku Jok Kodes, dikata dari Funan, dari Kamboja, semenjak daripada 500 lagi. 500 Masihi. Itu masih baru. Tuan saya, 500 masih baru. Kajian saya daripada Nabi Adam, saya buat 8 kali 5 kaki. Saya adalah kajian ancient. Saya kajian sebelum Masihi. Jadi bila dikata 500 Masihi, 400 Masihi, 300 Masihi, bagi saya baru. Jadi sebab itu saya tanya Tuan Said ke belakang tadi. Ya? Dan kita jumpa dalam catatan Ibnu Katsir tadi, dalam Qisasul Anbiya. Ya, yang dia telah mengislamkan Raja Angkor. Okey, back kepada yang saya bincangkan tadi, budaya. Pada waktu itu suasana tidak seperti sekarang. Kalau orang sekarang tengok orang dulu pakai berkembang, bukan Islam dah. Bukan Islam, tak pakai tudung, bukan Islam, tidak. Budaya ketika itu anda tidak dapat menghukum mereka, bukan agama tauhid disebabkan pemakaian mereka, disebabkan cara kehidupan mereka. Apa maksud Hanif, tuan saya? Hanif ini dalam bentuk yang basic atau simple adalah tidak menyembah berhala, tidak menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ia adalah Hanif. Itu saja. Kalau diberi kefahaman yang begini, maksudnya tok nenek kita tak sembah berhala, mereka adalah Hanif. Ramai yang tidak bersetuju dengan pandangan saya. Saya kata leluhur orang Melayu dulu adalah Hanif. Mereka bayangkan Hanif itu mesti solat 5 waktu, mesti puasa bulan Ramadan, mesti pergi haji, mesti segala-galanya. Tidak. Maksud Hanif di sini apabila anda tidak menyembah selain daripada Allah, maknanya anda hanya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala sahaja, maka anda adalah Hanif. Dan cara sembahan itu, Tuan Said, mungkin berbeza daripada cara sekarang. Sebab kita sudah komplit. Yang penting pada ketika itu mereka percaya Tuhan yang satu yang menciptakan alam ini, kesat dengan hati dan yakin dengan kemampuan pemikiran itu, dan tahu kejadian-kejadian ataupun makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, makhluk-makhluk yang ada di atas muka bumi, ada pencipta iaitu Tuhan yang satu. Itu sudah dikatakan Hanif. Jadi di sini saya rasa kesilapan kita melihat maksud Hanif itu. Maksud Hanif, mereka menggambarkan suasana mestilah baca Quran, puasa bulan Ramadan, 5 kali sehari salat. Tidak. Ketika zaman Nabi Ibrahim AS, kenapa disebut Ibrahim AS? Ibrahim AS itu adalah beragama Hanifan Muslimah. Wa ma kana minal musyrikin, dan bukan daripada orang musyrik. Kerana Ibrahim AS tidak menyembah berhala. Itu saja. Pada waktu itu tidak ada lagi solat 5 waktu. Tidak ada lagi. Hanya mereka baginda melihat bulan, mereka melihat bintang. Aku suka kepada cahaya. Aku suka kepada bintang. Tetapi bila di waktu siang, bintang tidak ada. Aku tidak suka kepada kehilangan. Begitu juga aku tengok kepada matahari. Aku suka kepada cahayanya. Tetapi apabila malam, matahari tidak ada. Hilang. Aku tidak suka kepada kehilangan. Jadi siapakah yang mencipta semua itu? Itu adalah pemikiran Hanif. Masya Allah. Terima kasih, Prof. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oke guys, sudah selesai videonya dan ini sangat menarik sekali pembahasannya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi memang sudah tersistematik untuk istilahnya menghilangkan sejarah Islam ataupun sejarah agama Hanif yang sebenarnya. Jadi memang dari dulunya itu memang ada agama yang istilahnya dianut oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dan juga turun temurun ya teman-teman sekalian. Dan juga dengan adanya Sriwijaya ini ya teman-teman sekalian, banyak istilahnya yang mengaku daripada negara Thailand, Indonesia, India ya, dan juga istilah negara-negara lainnya. Dimana di situ kalau dari garis besarnya yang disampaikan oleh Profesor Dr. Saleh Yaqub ini adalah gimana kita istilahnya memahami tentang agama Hanif itu sendiri. Bahkan
ya dulu itu tidak seperti agama yang sudah disempurnakan, yaitu agama Islam, yaitu sholat, puasa, haji dan lain sebagainya, ya kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi mungkin kita belum tahu akan hal itu, tapi kita sudah seperti mengejudge seperti itu ya teman-teman sekalian. Dan ini bagus banget pembahasannya guys ya, menambah wawasan dan pengetahuan kita ya. Masya Allah. Di sini ada sebuah komentar, Masya Allah, Malaysia patut bangga punya cendekiawan Profesor Dr. Saleh yang sangat passionate ya tentang subjek sejarah dan linguistik. Ini sangat menarik sekali. Jarang-jarang ada orang yang istilahnya research peneliti, dan juga istilahnya bagaimana mereka istilahnya tahu akan hal-hal yang memang kita itu tidak diberikan tahu gitu oleh mungkin di sekolah ataupun di tempat-tempat lain. Dengan adanya penelitian daripada Dr. Profesor Saleh Yaqub ini, maka ini sangat-sangat menarik sekali ya guys ya. Jadi Profesor Dr. Saleh Yaqub ini bisa juga dikatakan seorang yang memang jenius seperti itu. Dan Masya Allah tabarakallah, dan semoga kita senantiasa tahu gitu dengan sejarah yang sebenarnya gitu. Ini menarik sekali untuk kita bahas. Jadi ya mungkin itu dulu videonya. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.